Hai, saya Razali. Hari ini saya akan berkongsikan dengan anda bagaimana untuk membuka akaun Taobao. Sebelum kita semua mengembara lebih jauh dalam website taobao.com ini, izinkan saya berkongsikan dengan anda ada 5 perkara wajib sebelum kita semua membuka akaun taobao.com. Baik, perkara yang pertama, anda harus mempunyai nombor telefon yang betul. Di dalam Taobao, satu nombor telefon mewakili satu akaun. Yang kedua, anda mesti mempunyai email yang sah. Sekiranya ada masalah di nombor telefon anda, kita boleh menggunakan email sebagai backup. Dan yang ketiga, anda harus mempunyai line internet yang sangat stabil. Sangat bermasalah sekiranya internet kita putus-putus. Yang keempat, anda wajib mempunyai akaun bank dan berdaftar untuk pembelian secara online. Dan yang terakhir, kami menggalakkan untuk anda menggunakan browser Google Chrome untuk membuka website taobao.com. Ini kerana hanya browser ini boleh memudahkan anda untuk menterjemah semula website Taobao kepada bahasa Inggeris ataupun bahasa Melayu.